Saya nak sharekan sikit macam mana cara pasang aircon. Okay, guna cable tie saja. Okay, first kali memang kena buat tapak dia ni lah. Okay, lepas tu kita letakkan ni. Ni maksudnya center aircon ni, kat tengah-tengah sini. Titik ni semua kita terbang center aircon. So kita nak letak center aircon dekat sini. So ketika sini, tak sini. Okay. Satu aircon. Lepas tu kasih saya chan jap. Ikat habis dengan kabel tie dulu. Okay, dah. Ni yang keempat kabel tie ni. Okay, dah settle. Cukup ni kan. Kita pakai kabel tie saja. Okay, settle. Lepas tu kita ambil aircon ni. Ni cangkuk ni. Okay, masuk kat sini. Dah. Nampak? Ha. Dah gantung dah. Dah, ini konten saja. Ini adalah pameran. Okey. Jafik, tolong Jafik. Ha, ambil duduk depan. Jap. Okey, tolong Jafik. So ni kita buat pameran sebenarnya ni dekat apa ni? Bangunan Medan Mara. Bangunan Medan Mara. So kalau korang nak cari DC Pro, korang boleh datang besok. Tolong je. Boleh? Ah, boleh. Okay. So jadi besok kalau korang nak cari pencuci aircon, okay, pencuci cooling coil aircon ni, okay, besok korang boleh datang sini. Pukul 8:30 dah terbuka, dah buka dah. Okay, 8:30 dah buka kat sini. Korang datang je lah sini. Eh, boleh dapatkan ni. Besok ada special price. Beli dua. Okay, beli dua. Percuma. Percuma satu DC Pro untuk masing-masing. Ambil. Okay, hanya dekat Medan Mara ni saja. So besok korang boleh datang pukul 8:30 dah start dah. Okay, so saya ni percuma yang ni satu. Okay, beli dua, percuma ni satu. Berapa normal harga price dia? Harga tak dimakap, normal RM45. Dekat Shopee pun RM45. Dekat sini pun RM45. Cuma kalau korang beli dua, percuma ni satu. So hanya dekat Medan Mara, Kuala Lumpur saja. Alright.